لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. Setelah selesai sembahyang di makam Ibrahim, disunatkan pula berdoa di Multazam, yaitu di antara pintu Ka'bah dengan Hajar al-Aswad. Multazam adalah antara tempat yang paling tepat untuk berdoa. Sewaktu berdoa, mohonlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala keselamatan di dunia dan kesejahteraan di akhirat. Semasa melakukan tawaf, tidak dapat dihindari bersentuhan dengan bukan muhrim. Untuk mengelakkan diri dari terpaksa mengambil wudhu karena batal, kelonggaran diberikan syarak untuk bertaklid. Jika jemaah kurang jelas tentang bertaklid, rujuk kepada guru agama dan penasihat haji bagi mendapatkan penjelasan secara lebih mendalam. Visual ini adalah keadaan nyata kawasan sa'i antara Bukit Safa dan Bukit Marwah sekitar tahun 50-an. Pada ketika itu, kawasan ini tiada tanda pemisah di tengah-tengahnya. Namun cara dan pelaksanaan sa'i tetap sama seperti yang ditentukan. Tidak ada perubahan hingga kini. Antara syarat-syarat sah sa'i ialah: pertama, hendaklah dilakukan selepas tawaf. Kedua, bermula dari Safa dan tamat di Marwah. Ketiga, berulang alik 7 kali dengan sempurna. Keempat, sa'i karena haji dan umrah sahaja. Kelima, dilakukan di tempat termaklum. Apabila hendak memulakan sa'i dan menghampiri Safa, bacalah ayat yang bermaksud: sesungguhnya Safa dan Marwah itu ialah sebagian dari syiar agama Allah. Maka sesiapa yang menunaikan ibadah haji ke Baitullah atau mengerjakan umrah, maka tiadalah bersalah ia mengerjakan sa'i di antara keduanya. Dan sesiapa yang bersukarela mengerjakan perkara kebajikan, maka sesungguhnya Allah memberi balasan pahala. Sesungguhnya ia lagi maha mengetahui. Setelah sampai di Safa, seelok-eloknya naik ke atas batu-batu bukit dan menghadap Baitullah dan berniat memulakan sa'i haji. Setelah itu berjalanlah menuju Marwah mengikut jalan searah sebelah kanan. Tatkala sampai di kawasan tiang lampu hijau, disunatkan berlari-lari anak. Walau bagaimanapun, jemaah perempuan tidak perlu berbuat demikian. Setelah melewati tanda hijau, teruskan berjalan hingga Bukit Marwah. Dan apabila tiba di situ, naik ke atas batu-batu bukit serta menghadap Ka'bah sambil bertakbir serta melambai-lambai ke arahnya. Sa'i dan air Zam-Zam adalah dua perkara yang mempunyai kaitan yang cukup rapat. Dan ini adalah wajah telaga Zam-Zam beberapa dasawarsa lalu. Air Zam-Zam yang mempunyai banyak khasiat. Zam-Zam ialah air mata air yang asalnya terbit dari hentakan kaki anak kecil yang kehausan, yaitu Nabi Ismail alaihissalam, ketika ibunya Siti Hajar sedang mencarikan air untuknya. Zam-Zam dari saat ia terbit hingga ke hari ini tidak pernah kekeringan. Maha suci Allah, penguasa sekalian alam. Ini pula keadaan telaga Zam-Zam sekarang. Airnya dipompa ke atas menggunakan kuasa elektrik dan didinginkan. Pipa-pipa juga disediakan untuk kemudahan jemaah. Zam-Zam juga boleh didapati di dalam botol minuman sekitar Masjidil Haram. Semasa berulang alik melaksanakan sa'i, disunatkan juga berdoa pada tempat tertentu dan juga apabila selesai setiap pusingan. Apabila melalui antara dua tiang hijau, boleh berlari-lari anak sambil berdoa. Apabila selesai melakukan sa'i, boleh bertahalul dengan bercukur sekurang-kurangnya 3 helai rambut. Afdal bagi lelaki mencukur semua rambut. Bercukur wajib dilakukan bagi yang tidak melakukan tahalul awal.
Dengan ini juga bermakna mereka telah halal melakukan semua perkara yang dilarang sewaktu dalam ihram. Kini sempurnalah sudah ibadah haji setelah melaksanakan semua kerja-kerja mengikut tertibnya. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima segala perbuatan yang dikerjakan dan mudah-mudahan mendapat haji yang mabrur. Haji mabrur ialah haji yang ditunaikan dengan cukup segala rukun dan syaratnya, serta dikerjakan dengan penuh berilmu dan hati yang ikhlas. Sebelum meninggalkan kota Mekah, jemaah diwajibkan melakukan tawaf wada atau tawaf selamat tinggal sebagai memuliakan Baitullah. Makkah Al-Mukarramah dan Ka'bah akan ditinggalkan. Semoga Allah mengizinkan dan dapat datang kembali ke sini di masa-masa yang akan datang.